Hai guys dan selamat datang. Kali ini anda bersama saya Fazli dalam acara Mobile World Congress 2019 yang berlangsung di Barcelona. Okey, di hadapan saya ini merupakan sebuah tablet terbaru daripada Samsung, iaitu Samsung Galaxy Tab S5e ataupun Essential. Ianya mempunyai rekaan yang serba baru seperti rekaan yang lebih nipis sehingga 5.5mm dan beratnya juga telah pun dikurangkan sehingga 400 gram, iaitu sama yang diberikan seperti Samsung Galaxy Fold ataupun Huawei Mate X itu sendiri. Ianya juga mempunyai pin untuk menyokong aksesori seperti keyboard, tetapi ianya bukan seperti Samsung Galaxy Tab S4 yang mana mempunyai S Pen dan sebagainya. Fingerprint diletakkan pada sebelah kanan. Kamera pada bahagian belakang merupakan 8MP, mampu merakam sehingga 4K video dan 13MP utama pada bahagian hadapan. Chip pemprosesor yang digunakan di sini mempunyai 8 teras daripada Qualcomm, iaitu Snapdragon 670. Terdapat dua pilihan, iaitu 4GB RAM bersama 64GB storan dan juga 6GB RAM 128GB storan. Sudah tentu ianya menyokong microSD card sehingga 512GB untuk mereka yang lebih ataupun ingin kembangkan memori sehingga ke tahap itu. Sistem operasinya pula menjalankan Samsung One UI di atas Android 9 Pie. Mempunyai pilihan seperti multitasking dan sebagainya, mudah untuk mengambil kesempatan terhadap skrin sebesar 10.5 inci ini yang merupakan Super AMOLED dan resolusi lebih tinggi daripada Full HD. Selain itu, tablet ini juga mempunyai 4 speaker tuned by AKG, dan jika anda seorang penggemar menonton video di dalam Netflix ataupun iFlix, terdapat cinematic sound daripada Dolby Atmos. Seterusnya, bateri berkapasiti 7040 mAh dan juga mempunyai support continuum seperti jika anda menerima panggilan daripada Samsung Galaxy S10 anda, anda boleh menjawab terus pada Samsung Galaxy Tab S5e ini. Jadi itu sahaja dahulu pandang pertama terhadap Samsung Galaxy Tab S5e ini yang baru sahaja dilancarkan bersama bersebelahan dengan Samsung Galaxy S10 series. Jadi apa kata anda dengan sebuah tablet yang sangat nipis dan baru daripada Samsung ini? Macam biasa guys, tinggalkan like dan subscribe. Kita berjumpa lagi di video seterusnya.